saya? Boleh dengar suara? Okey. Hari ini kita akan sambung bab dua, algoritma. Awak dah belajar dekat tingkatan satu hari tu. Baru 21 orang. Sepatutnya 38 orang. Kita tunggu kejap. Okay, uh, peringatan untuk ya yeah, uh, bahagian C belum habis. Okay, lepas tu peringatan untuk semua. Siapa yang belum siap uh, tugasan atau apa-apa sahaja, sila siapkan. Sekiranya ada masalah, sila sila tanya saya melalui WhatsApp. Okay, sebabnya pengetua akan kutip. Awak punya buku latihan apabila awak buka sekolah nanti. Dekat sekolah lima hari bulan kan? So uh, latihan akan dikumpul oleh pengetua untuk pastikan awak buat semua tugasan yang diberi. Okay, semua dah ada latihan, uh, semua dah ada jawapan yang minggu lepas punya bahagian C. Untuk soalan-soalan lain sebelum ni ada masalah tak? Untuk sebelum kita punya latihan pengukuhan. Jehong ada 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 buku ke ada apa ada masalah ke apa? Tak ada masalah ha. Okay. Boleh uh, semua dah uh, latihan bahagian C Bahagian C soalan nombor 1 ialah berkenaan dengan Nombor 2 kan yang kita tak habis Nombor 3 dan nombor 4 Okay ya Sekejap saya share saya, soalan Okay, saya share soalan untuk minggu lepasnya. Okay, nombor tiga. Jadual dua dia menunjukkan enam buah kontena yang dilabelkan dengan nombor per enam belasan semasa dieksport ke Malaysia. Walau bagaimanapun nombor tersebut perlu ditukar kerana sistem maklumat penerima kontena hanya boleh merekod data dalam bentuk nombor perpuluhan sahaja. Okey, nombor-nombor yang uh, nombor kontena ini dalam nombor per enam belasan. So awak kena tukarkan kepada nombor perpuluhan. Okey, kontena satu, satu AB. Kontena dua, dua CD, kontena tiga tu EF, kontena empat dua AC, kontena lima satu FE dan kontena enam dua BD. Okay. Sekarang ni awak tukarkan kontena-kontena ini kepada nombor perpuluhan daripada nombor per enam belasan. Kalau awak nak mudah, tapi untuk bahagian C awak awak jangan mudahkan ya. Untuk bahagian C awak perlu rujuk, awak tak awak kena buat jalan kerja kalau kiranya mudah sebab kita ada jadual uh, jadual a uh, kod ASCII tu kan sepatutnya boleh tukarkan macam tu sahaja tapi untuk a uh, untuk bahagian C awak perlu lakukan jalan kerja okey yang pertama dia nak nombor perpuluhan berdasarkan jadual di atas duaan bagi kontena. Okay, sebelum tu kita tahu apa kontena. Okay, satu AB nombor per dua, nombor perpuluhan dia ialah saya buat sini teruslah nombor perpuluhan lah. Nombor perpuluhan saya masukkan. Satu AB ialah 427. Oh, nombor ni pula. Okay, 427 asas 10. So, saya saya dah selesaikan soalan B. Nombor berpuluhan bagi setiap kontena. And then um, kontena uh, dua. Siapa boleh jawab? Kontena dua berapa? Okey, tujuh, satu, tujuh. Betul. Kontena tiga untuk uh, uh, berapa? Empat, sembilan, lima. Kontena empat, enam, lapan, empat. Betul, Wizi. Dan kontena lima, di satu, kosong. Kontena enam, tujuh, kosong, satu. Okey, betul. Untuk jawapan itu 427 2CD ialah 717. Okey 717 and then 1EF adalah 495. And then 2AC adalah 684. 1FE adalah 510. And then 2BD adalah 701. Jangan lupa subscribe ni ya. Ini Jangan lupa walaupun dia nombor perpuluhan tapi pastikan jangan lupa sebab untuk tingkatan 2 awak dah belajar asas uh, perpuluhan asas 10 awak dah belajar asas perlapanan asas 16 dan juga asas perduaan so subscript ni semua jangan lupa sebabnya dia boleh jadi nombor perpuluhan boleh jadi nombor perlapanan boleh jadi nombor perduaan ataupun perenlasan so pastikan setiap jawapan awak kena ada subscript Okey, kita dah selesaikan soalan untuk uh, soalan B. Secara tak langsung eh, lah, sebab tadi sistem ni nombor per enam belasan tukarkan kepada nombor per puluhan sebab sistem tak boleh baca. So, kita dah tukar kepada bentuk nombor per puluhan. Satu A, B, kita dah, selesai uh, kita dah selesaikan tiga B. Sekarang tiga A, nombor perduaan bagi setiap kontainer. Fikirkan okay, kamu perduaan kalau awak malas sangat awak bahagi je macam ni. Bahagi macam ni senang. Empat berapa, dua berapa, satu ataupun awak uh, ma macam mana lagi nak penukaran. Kalau saya better macam ni senang. Tukarkan terus kepada nombor perduaan dan secara tak langsung awak akan dapat. Okey. Nombor nombor 3A. Wizi jawab dah. Dengan siapa atas ni? Dengan Zuyau. Ha, Zuyau pun dah jawab. Okey. Tahniah. Nombor 1 ialah 0011 10111 okey betul nombor 2 1011001101 betul nombor 3 1111101111 betul nombor 4 101010 110 okey betul Nombor lima, satu, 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 satu. Ada satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Satu dan kosong, betul. Dan nombor enam, kosong, satu, kosong, satu, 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 kosong, satu. Okey, betul. Semua betul. Wizi betul, Zuya betul. Saya harap yang lain tak ada masalah. Ha? Tolong, siapa yang tak siap, tolong lengkapkan dengan jawapan yang kawan awak dah bagi ni. Okey. Ha laju jawapan nombor C soalan C soalan C ialah soalan Nama kontena mengikut urutan menurun berdasarkan maklumat di B Okey daripada B nama kontena menurut urutan menurun Okey maknanya daripada uh, terendah kepada uh, daripada tertinggi kepada Terendah tertinggi ialah kontena 2 kemudian kontena 6 Kemudian kontena empat, kemudian kontena lima, and then dua uh, tiga dan seterusnya ialah satu. Betul tak jawapan? Enam dua empat lima tiga satu. Okey betul. Ya yeah, betul Zulia. Enam betul tak? Enam dua and then empat uh, kemudian lima tiga satu. Betul. Uh, Wezi uh, 264531 ni tebal uh, ni 2643 2643531 sepatutnya 62 624531 Wezi soalan C crazy sebab dia nak turutan Wezi tolong betulkan lah dia nak turutan nama kontena mengikut urutan menurun berdasarkan maklumat di B. Daripada B, tengok nombor perpuluhan dia susun daripada tertinggi kepada terendah. So, tertinggi ialah kontena 6. Kemudian kedua tertinggi ialah kontena 2. So, dia akan jadi 6, 2. Kemudian kontena ketiga tertinggi adalah 5, eh 4, sorry 4. Kemudian 5, kemudian Uh, tiga kemudian satu. Enam, dua, empat, lima, tiga, satu. Betul tak? Dua dulu kerana tujuh, satu. Eh, wait, wait. Sorry, sorry. Tujuh. Oh, betul-betul. Sorry, saya pun salah. Eh, dua, enam. Dua, enam, empat, lima, tiga, satu. Sorry. Zuyau, betul kan? Sorry, saya dah, saya pun silap. Dua nak, dan, betul Okay, terima kasih sebab betulkan Okay, yang lain tolong Kadang-kadang boleh jadi macam tu, kesilapan Okay, so Soalan nombor tiga dah selesai Ada soalan tak setakat ni? Untuk soalan nombor tiga, sesiapa yang Lain, yang tak jawab Yang lain, ada soalan tak? Ada soalan tak? Kalau awak tanya, tak tanya Saya tak tahu ya Zoya, Wezi, okey terima kasih kerana bagi jawapan. Yang lain? Yang tak bagi jawapan ni, okey tak? Ada masalah? Nak saya tanya sorang-sorang ke? Anzen, Zuan, Josephine, Iwan, okey. Tion Jinki, Wan -Zi Zia Ken, Chris Lee, yang lain okey tak? Saya takut nanti awak masuk je sekolah terus ada peperiksaan ya. So get ready. And then tolong get ready dengan buku latihan. Cuma hari ini untuk uh, hari ini saya dah bagi arahan untuk pembangunan algoritma. Saya dah bagi arahan untuk awak buat nota sikit nota berdasarkan buku teks. Saya dah bagi arahan. Tapi nanti saya tambah balik arahan tu. Okay. So kita dah selesai soalan nombor 3. Kita pergi soalan nombor 4. Boleh ha? Cikgu itu peperiksaan maybe start May. Maybe. Tak pasti lagi. Jadual pun tak tahu lagi macam mana. Sebab ada sekolah yang sebelum ni kalau ada sekolah yang dekat sebelah pulau yang saya tahu sebab saya dari pulau, saya tahu dia dah uh, dah dah start jadual peperiksaan. Sebab awak masuk je sekolah, awak akan confirm masuk bulan 4 kan, 5 hari bulan 4. Tak tahulah, maybe lepas awak dapat buku teks semua, selesai urusan, akan ada peperiksaan. So, get ready ya. Sebab tu awak jangan main-main waktu PDPR ni. Make sure hadir and then pay attention. Okay, kita sambung soalan nombor um, 4. Soalan nombor 4. Jadual tiga menunjukkan tiga sampul surat cabutan bertuah yang mengandungi tiga perkataan yang berbeza. Perserta akan diberikan lampiran perwakilan ASKI bagi membolehkan mereka melakukan operasi tambah bagi setiap perkataan. Okey, yang ni ada lampiran kod ASKI. Lampiran awak dah ada kan? Sila rujuk lampiran kod ASKI awak bagi membolehkan melakukan operasi tambah bagi setiap perkataan yang terdapat dalam sampul surat yang mereka terdapat tiga hadiah yang bakal dimenangi iaitu sebuah motosikal, sebuah periuk tekanan dan seutas jam tangan. Peserta yang memperoleh hasil tambah yang paling tinggi akan membawa pulang sebuah motosikal manakala pengguna yang memperoleh hasil tambah yang paling rendah akan membawa pulang seutas jam tangan. Okey. Ini adalah hadiah-hadiah dia, sampul surat pertama, sampul surat kedua dan sampul surat ketiga. Yang ni awak kena tengok berdasarkan kod ASCII. Saya suka hati. Okey, berdasarkan jadual tiga di atas, nyatakan hasil tambah nombor perpuluhan. Nombor perpuluhan bagi setiap sampul. Okey, sampul pertama, sampul kedua dan sampul ketiga. Sampul pertama dapat berapa? Fizi dapat 302-308-294. Okey. Yang lain? Ada jawapan lain? Win selain Wizi, Zai, uh, Zuyang dapat berapa? Selain Zuyau, Jianki, Jo, uh, Tio, saya buat tambahan perduaan. Oh, tambahan perduaan soalan nombor berapa? Oh. Ha. Sebab tu kena baca soalan Ziau. Okey. Pastikan soalan awak betul lah. Ha? Hasil tambah nombor perpuluhan. Wizi betul. Yang pertama ialah 302. Macam mana nak tahu? Saya S ialah berapa? S adalah saya tulis kat sini ya. S adalah 83. Tambah dengan yang ni kena buat yang a uh, jalan kira ya 25 tambah dengan 89 yang ni awak nak tahu s ni apa awak kena rujuk jadual kod ASCII S huruf besar A huruf besar Y huruf besar dan A huruf besar 8 uh, 89 campur dengan 65 so awak akan dapat untuk sampul pertama ialah 302 asas 10 okey suka ialah 308. So macam mana 308? Dia ialah 83 S83 campur dengan 85 campur dengan 75 campur dengan 65. So jawapan dia ialah 308 asas 10. Okay and then hati Tujuh dua campur enam puluh lima. Campur lapan puluh empat campur dengan tujuh puluh tiga. So jawapan dia ialah dua sembilan empat asas sepuluh. Okey. Wezi betul lah. Tiga kosong dua, tiga kosong lapan dan dua sembilan empat. Okey. Semua dapat jawapan lah. Okey. Kemudian... B. Nombor per belasan berdasarkan jawapan D.A. bagi setiap sempul. Okey, macam mana? Dia nak nombor per belasan berdasarkan jawapan D.A. Okey, 302 ni yang ditukarkan kepada nombor per belasan. Faham? So, dapat. 12E, 134, 126. Betul. Zuyau sama, Yiwen sama. Wezi sama tak? Okay, so jawapan dia ialah betul lah 12E134126. So dekat sini jawapan dia ialah 12E134. Pastikan ada subscribe dan juga 126 asas 16. Okay, ya. Semua dapat ah. Ha? Okey. Kemudian C, nama sampul surat bagi setiap hadiah. Okey, sampul surat pertama apa? Nama sampul surat dia. Nama sampul surat bagi setiap hadiah. Okey, tadi awak dah tahu ah. Ha? Sampul surat pertama siapa yang uh, nilai paling tinggi dia akan dapat. Uh, hadiah motosikal, and then kedua adalah periuk tekanan dan nombor tiga adalah jam tangan. So nilai tinggi ialah sampul surat keberapa? Faham tak soalan ni? Okay. Nombor satu ialah periuk tekanan betul, sebab nilai dia ialah kedua tertinggi. Nombor dua ialah sebuah motosikal betul, sebab nilai dia paling tinggi dan nombor tiga seutas jam tangan sebab nilai dia paling rendah. Okay. Itu jawapan dia. Faham tak untuk soalan ni? Untuk latihan pengukuhan bab satu ni setakat ni ada masalah tak? Untuk semua soalan yang saya berikan ni. Yang mana ada kesilapan yang hari tu ada tak cukup kolom apa semua ni awak tolong tambah ya. Ada Balan tak setakat ni? Boleh faham? Ha, sebab uh, bab satu memang senang saja sebab perwakilan data. So boleh. Yang lain siapa ada masalah? Siapa ada soalan setakat ni? Untuk saya teruskan kepada bangunan algoritma. Ada soalan tak? Ibu faham Zuyau tetap banyak soalan. Banyak soalan tu biasa Zuyau tapi uh, setakat ni boleh faham tak? Pastikan awak faham apa yang diajar Jangan saya duk short sendiri Nanti masuk exam saya pun short sendirilah Menyemak soalan awak Okay boleh faham Kalau boleh faham kita sambung kepada uh, So memang tak ada soalan ya Boleh saya teruskan Untuk bab dua Kita dah selesai bab satu Bab dua pun tak banyak sebab uh, ia ini ialah kesinambungan daripada pembangunan algoritma tingkatan satu. Ingat tak lagi pembangunan algoritma tingkatan satu? Apa maksud pembangunan algoritma? Apa maksud algoritma? Apa yang awak pelajari dalam algoritma di tingkatan satu? Siapa boleh jawab saya? Sebelum saya masuk bab. Dah. Semua dah lupa. Aik. Tak ada siapa pun nak jawab ke? Yang HTML? Tak. HTML mana ada? HTML ialah kod arahan. HTML form one. Uh, kod arahan dan bab akhir sekali. HTML awak belajar. Azuia jangan lupa ambil attendant dengan Josephine. HTML awak belajar bersama kod arahan scratch. Yang ni adalah algoritma. Okey. Dalam Alma, awak pernah dengar skudo kod? Pernah dengar tak skudo kod? Saya rasa semua hadir yang sebab cukup 38. Ingat tak pasal skudo kot? kod? Ko arahan lain. ko arahan adalah uh, bab yang seterusnya. Sepatutnya 39 tambah saya. Tadi ada ada seseorang terkeluar. Maybe internet dia kod. Nanti saya check balik. Okey, kod arahan ialah lain lah. Sebab uh, untuk tahun dua ni, kod arahan bila awak belajar, kod arahan, kod arahan akan pergi ke bab tiga. Kod arahan untuk tingkatan tiga, kita akan belajar Python. Untuk tingkatan satu hari tu, awak belajar kod arahan ialah Scratch. Dalam pembangunan algoritma, kita ada dua dua benda yang awak perlu sentuh. Iaitu skudo kod dan juga carta alir. Ya, betul. Wizi. Ingat tak? Ingat tak lagi bentuk-bentuk uh, geometri yang perlu ada dalam carta alir? Ingat tak lagi uh, kenapa perlunya ada algoritma? Okay, kita refresh balik, kita tengok slide. Okey, sekejap. Ah, saya dah termasuk. Okey, kita tengok slide apa itu algoritma. Okey, uh, kita tengok dulu buku teks. Sorry. Sebabnya kena pergi buku teks dulu. Kita refer buku teks sebab kita masuk bab baru hari ini. Iaitu awak dah habis dah perwakilan data bab satu. So kita akan pergi ke bab dua. Pembang uh, pembangunan algoritma. Okay, saya skip lah soalan dalam ni ya. Soalan dalam ni saya skip dalam buku teks. Kalau siapa rajin boleh buat tapi sebab saya dah bagi soalan pengukuhan so tak payah. Okay, dalam bab dua kita akan tengok pasal algoritma. Algoritma apa dia? Algoritma ialah apa dia? Tak tahu. Okay. ni yang akan awak pelajari. Okey, algoritma adalah satu siri langkah untuk menyelesaikan sesuatu masalah atau melengkapkan sesuatu tugasan. Sebab tu untuk seseorang pengatur cara, apabila awak belajar uh, asas sains komputer, awak akan belajar melibatkan pembangunan, awak akan belajar untuk membina atur cara. Okey, sebelum atur cara dibangunkan, awak perlu ada pembangunan algoritma. Dalam pembangunan algoritma tu ada dua benda iaitu pseudocode dan carta alir. Pseudocode tu ialah langkah demi langkah yang dilakukan mengikut langkah demi langkah arahan ataupun apa-apa sahaja yang awak jalankan uh, menggunakan ayat ayat bahasa ayat bahasa Melayu ataupun ayat bahasa Inggeris. Kalau carta alir, carta alir ialah menggunakan rajah step by step itu yang perlu ada. Kenapa perlunya ada pembangunan algoritma ni? Sebabnya awak nak tahu apa akan berlaku seterusnya. Awak kena ada macam kalau sekiranya awak nak jadi pereka grafik, awak per perlu ada storyboard. Daripada satu babak ke satu babak, satu babak ke satu babak. Kalau untuk uh, sesiapa yang na nak menjadi penganalisis ataupun pembangun atur cara, so dia perlukan Peng algoritma So, setiap uh, setiap uh, Kalau seseorang pengatur cara komputer Dia perlu tengok dulu Algoritma sesebuah sistem Baru dia boleh tahu sistem tu untuk apa Apa output yang diperlukan Apa input yang diperlukan And then, daripada algoritma ni juga Form 1 pun dah ada pasal ralat Ingat tak pasal ralat? Saya tutup slide Saya tengok nak tengok jawapan awak Ingat tak pasal ralat Ralat apa yang awak pelajari Waktu form 1 Ralat memang akan ada Ada berapa jenis ralat Tiga jenis ralat Apa dia ralat, ralat yang pertama Ralat apa ralat masa larian dan juga lagi satu ralat logik okey ralat ni kita akan sentuh juga di, di akhir bab algoritma ni sebabnya dia sama bila awak belajar je pasal atur cara awak akan sentuh pasal ralat sebab apa ralat ada ralat ada apabila awak melakukan atur cara apabila atur cara awak salah apabila operator yang awak gunakan salah apabila apa-apa uh, kesalahan yang terdapat di dalam awak punya atau cara so akan terdapat ralat waktu tu awak, uh, ralat akan awak jumpa waktu tempoh pengujian bila awak dah siap atau cara awak kena buat pengujian tadi saya dah masuk jauh sikit okey algoritma Saya ceta. Okay, apa itu algoritma? Algoritma ialah ada gambar kartun sini. Pembangunan algoritma algoritma adalah urutan langkah logik untuk menyelesaikan masalah yang disediakan secara sistematik dan logik. Atau diberi makna lain sebagai menyelesaikan masalah dengan melaksanakan satu siri tindakan mengikut urutan yang tertentu. Algoritma merupakan pengatur cara komputer yang menyatakan dengan jelas urutan langkah atau tindakan yang perlu dilaksanakan. Okey untuk bab ni awak banyak dengar yang firstnya. Terdapat beberapa perkara penting yang kita perlu tahu semasa menulis algoritma. Okey. Apa yang perlu awak tahu untuk sebena, untuk pembangunan algoritma ni? Yang pertama, biasa ditulis dalam bahasa yang difahami iaitu bahasa Inggeris atau bahasa tabi'i lain. Bahasa biasa yang awak guna. Kalau awak guna bahasa Contoh awak nak guna bahasa Tamil boleh, nak guna bahasa Cina boleh, nak guna bahasa-bahasa apa yang awak fahami. Itu ialah biasa, bahasa biasa. Dia ada mula tamat, itu ialah dalam algoritma. Okey setiap langkah perlu dihuraikan dengan jelas. Ha sebab tu kena guna bahasa yang mudah difahami. Kenapa? Sebab nak tahu setiap langkah kena hurai dengan jelas. Okey seterusnya urutan langkah perlu dinyatakan dengan betul. Okey contohnya apabila awak nak, nak membeli kek. Okey contoh ah ha, awak hendak membeli kek. Okey, Apabila nak beli kek, awak perlu pergi ke kedai kek dahulu. Takkan awak uh, pertama sekali langkah yang pertama beli uh, perlu ke kedai kek. Kemudian langkah kedua perlu pilih kek. Contoh ha, huh? okay, takkanlah awak uh, pergi awak tak pergi lagi kedai. Awak dah pilih kek. So itu dah urutan langkah awak dah tidak betul. So kena ikut langkah step by step langkah yang Betul. And then next, mesti mempunyai kesudahan tertentu dalam suatu tempoh masa. Maknanya dia ada masa yang ditetapkan, benda tu kena keluarkan output daripada input yang kita masukkan. Itu untuk algoritma. Kemudian seterusnya kita tengok perwakilan algoritma. Okay, nampak? Ah? Boleh diwakili oleh bentuk dalam pelbagai cara. Biasanya dia ada dua jenis algoritma ni iaitu carta alir dan juga skudo kod. Skudo kod yang gunakan ayat biasa, carta alir menggunakan simbol. Okey, kita tengok dulu pasal carta alir. Apa itu carta alir? Ini refresh balik apa yang awak belajar. Carta alir adalah sejenis rajah yang mewakili suatu algoritma atau proses di mana ia ditunjukkan dalam pelbagai jenis kotak dan susunannya dihubungkan dengan anak panah. Pastikan ada anak panah baru nampak apa itu aliran-aliran dia. Ke mana, di mana? Kemudian, carta alir menggunakan simbol grafik seperti garis lurus, anak panah dan bentuk geometri untuk mewakili urutan langkah bagi algoritma yang perlu dilaksanakan. Berikut adalah contoh carta alir yang menunjukkan cara untuk membuang sampah serta makna setiap simbol yang biasa digunakan dalam membina suatu carta alir. Okey. Ni carta alir ya. Dia nak buang sampah. Okey, mula mengutip sampah di padang sekolah. Kemudian dia ini apa? Nanti kita tengok jenis sampah kita semula. Tidak, ya. Kalau ya, aluminium atau plastik. Kalau tidak, pergi. Kalau ya, pergi tong jingga. Kalau tidak, cuba lagi. Kertas, ketong biru. Kalau tidak, cuba lagi. Kaca, ya, tong perang dan tamat. Okey, ini ialah untuk mem, uh, catat alir untuk mengutip sampah di sekolah. Sebabnya dia ada sampah kita semula. Sekiranya kita semula, perlu masuk tong mana. So, ini ialah contoh catat alir dia. Macam mana kita nak ta nak tahu apa yang perlu. Okey, mula simbol mula ialah untuk mula, mula dan tamat ialah simbol yang sama. And then proses. Proses ni menunjukkan apa? Aritmetik manipulasi data dilaksanakan. Okey, ini ialah proses, aliran menghubungkan antara simbol dan menunjukkan aliran aktiviti, input dan output menunjukkan operasi input dan output data, output sama, input dan output sama. Okay. Kemudian simpanan yang ni kita tak masuk lagi simpanan ni and then penyambung and then terminal dan penghubung. Ada lagi syarat. Syarat bentuk macam mana? Ingat tak? Setakat ni okey tak? Boleh ikut tak? Setakat ni okey tak? tadi carta alir awak kena ingat balik uh, sebab bab ni memang awak kena lukis carta alir dan juga kena buat sudoku Saya akan bagi uh, uh, macam masalah awak yang kena selesaikan dalam bentuk sudoku ataupun carta alir. Boleh ha? Okey. Okey awak tolong tengok ni kejap Okay, sorry. Hari ni saya ada baby saya sekejap. Maaf. Okay. Apa idu skudo kot? Okay. Okay. Sorry ya, saya tutup. Okay, kita pergi kepada skudo tadi. Okay, skudo ialah penggunaan ayat yang biasa awak gunakan. Ayat pertuturan dan beberapa arahan asas atau cara dalam menunjukkan langkah untuk melaksanakan sesuatu tugas dari mula hingga tamat. Skudokuk memerihalkan langkah-langkah algoritma dengan menggunakan ayat-ayat ringkas dan padat. Okey ingatlah kena guna ayat yang ringkas dan padat. Biasanya digunakan dalam bahasa Melayu atau bahasa Inggeris. Okay, indent. Kena ingat ah, ada indent untuk if. Kalau awak guna if, else, why, for. Kena ada indent. Sebabnya kenapa? Untuk membezakan antara garisan mula, tamat, input, output dan juga proses dia. Indent digunakan secara meluas bagi memudahkan pembacaan sesuatu skudokot. Indent memang boleh guna tapi kalau dalam exam an, waktu kima PT3 hari tu, indent dia boleh uh, dia macam tutup, dia macam bagi kelonggaran sedikit lah kepada yang buat indent tu. Okey. Uh, kalau tapi saya tak tahu kalau tahun awak ni sebab dah tahun ketiga, tiba-tiba dia highlight dia nak indent tu adalah satu yang penting. So pastikan indent tu tepat. Indent kena ada indent ialah yang macam bila awak mula dia tak boleh selari. Okey contoh dia macam ni ya. Kita tengok contoh. Okey ini ialah indent. Maka sebabnya apa? Mula tambah pesanan jika ada pesanan tambahan nampak ni sama. Okey maka dia masuk ke dalam sikit. Ini yang dinamakan indent. Sebab apa? Dia nak menunjukkan sesuatu uh, sesuatu operasi yang digunakan ataupun awak uh, pilihan besarang ataupun ulangan digunakan. Okey jika tiada pesanan tambahan okey contoh ini ialah skudoko untuk membeli McDonald. Mula tambah pesanan. Jika ada pesanan tambahan maka tambah pesanan. Jika, jika tiada pesanan tambahan maka bayar. Okey ini ialah untuk uh, struktur kawalan bersarang sebab awak perlu masuk ke dalam, masuk ke dalam. Okey ini ialah algo uh, skudo Okey yang akan awak sentuh dalam bab ni kita tengok balik ya. Eh. Ialah uh, kita akan tengok pasal kata alir dan juga pseudocode. Ingatlah cara dan perkara penting dalam menulis algoritma ada empat iaitu bahasa yang yang difahami, kemudian langkah perlu dihuraikan dengan jelas, urutan langkah perlu dinyatakan dengan betul dan juga mesti mempunyai kesudahan sebab dia ada tempoh masa. Contohnya kalau awak guna for, for dia ada pembilang. Kalau why dia menggunakan syarat. Apabila syarat dipenuhi, so awak akan dapat output Okay, sorry, sorry. Okay, next. Uh, yang kita perlu tahu yang, yang awak dah tengok tadi ialah pasal catat alir. Catat alir pastikan awak betul dia punya simbol-simbol uh, ni. Penting. Di mana perlu dimasukkan proses, pen, di mana diperlukan digunakan untuk input ataupun output, dekat mana mula dan dekat mana dia punya ada syarat. Okey itu untuk carta alir dan juga untuk pseudocode pastikan awak betul indent dia. Indent kena apabila awak menggunakan fungsi if ataupun else pastikan awak ada indent. Okey. Boleh setakat ni? Maaf ha saya ada gangguan. Setakat ni boleh tak? Yang carta alir dan juga carta alir dan juga pseudocode Okay, ingatlah kalau carta alih pastikan awak punya uh, bentuk geometri awak betul, jangan salah sambungan awak betul, kena ada anak panah. And then untuk skuduk, pastikan ada indent. Okay, kita pergi ke buku teks. Mama Anas, Jom. sorry, sorry, sorry. Okey, kita tengok balik buku teks kita yang untuk tingkatan 3 kita akan pelajari pasal pilihan struktur kawalan pilihan bersarang dia ada dua yang awak akan awak pelajari dan struktur kawalan pilihan ulangan. Kalau untuk form 2, uh, form 1 awak dah Okay, hey, sorry, sorry. Anak saya dah selesai. Minta maaf ya. Hari ni gangguan. Okay, saya buka balik kamera. Okay. Kalau form 1 hari tu awak dah belajar struktur kawalan pilihan, struktur kawalan dui pilihan, struktur kawalan tunggal. Betul tak? Ingat tak waktu form 1? Sorry ya hari ni ada gangguan. Ingat tak form 1 punya awak dah belajar struktur kawalan pilihan tunggal, struktur kawalan pilihan. Ini yang awak belajar. Skudo dan carta alih untuk uh, form 1, awak belajar pasal struktur kawalan pilihan tunggal. Dua pilihan dan juga pelbagai pilihan. Lepas tu kalau bersarang, awak pun belajar dua juga. Awak ada do while Setakat ni boleh ingat tak untuk form 1 punya? Sebab kita belajar untuk form 2 ni ialah sambungan daripada form 1 hari tu. Setakat ni uh, yang form 1 hari tu ada masalah tak? Algoritma. Struktur kawalan pilihan tunggal macam mana, struktur kawalan dui pilihan macam mana and then struktur kawalan ada tiga struktur kawalan tadi. Boleh ingat apa yang tak zuyau? Tak boleh ingat. Tak faham. Tak faham, tak ada masalah. Oh tak, faham ada masalah. Okay. So saya harap awak tak ada masalah ya. Struktur kawalan tunggal, struktur kawalan dua pilihan dan juga struktur kawalan pelbagai pilihan. Okay. Yang tu ialah untuk... Uh, struktur kawalan pilihan. And then awak dah belajar juga struktur kawalan ulangan. Dalam tu kita ada gegelung dan struktur kawalan kita belajar pasal untuk, selagi, for, while dan juga repeat until. Itu waktu form 1 hari tu. Kalau untuk waktu form 2, kita hanya akan belajar dua sahaja struktur kawalan. Okey, struktur kawalan pilihan bersarang. Saya share tak? Okey share. Struktur kawalan pilihan bersarang. Okey apabila syarat awak dipenuhi, syarat pertama dipenuhi, awak baru boleh pergi syarat kedua dan ada yang syarat apa yang perlu dilaksanakan. Itu yang dinamakan struktur kawalan bersarang. Okey. Maknanya selepas syarat pertama dipenuhi baru pergi syarat kedua. Kemudian yang kita akan pelajari juga di form 2 ialah struktur kawalan pilihan bersarang. Yang tadi pilihan and then struktur kawalan ulangan. Untuk kawalan ulangan, form 1 hari hajat awak ada belajar dah loop, repeat until, for y. Untuk form 2 awak akan belajar juga untuk for dan y. Awak kena tahu apa beza untuk apa yang perlu digunakan, bila awak boleh guna struktur kawalan Ulangan untuk for Dan bila awak perlu gunakan Struktur kawalan ulangan untuk Y Okay Yang untuk Struktur kawalan itu sahaja Yang akan awak sentuh for dan juga Y untuk form 2 Dan selepas itu Baru kita akan masuk kepada Lepas buat skudokot Lepas buat catat alir Kita akan sentuh kepada Mengesan ralat. Dan membaiki ralat yang terdapat dalam skudokot dan catak alir. Itu sahaja untuk uh, bab, du, bab dua. Bab dua kita iaitu struktur kawalan uh, pembangunan algoritma. Okey. Hari ni bab pengenalan je dulu. Supaya awak boleh ingat apa itu algoritma. Dalam algoritma ada dua, iaitu skudukod dan carta alir. And then macam mana nak lukis carta alir dan macam mana nak lukis, uh, macam mana nak menulis skudukod. Okay, kemudian uh, untuk latihan yang berkenaan hari ini ialah semuanya berkenaan dengan uh, pengenalan saja dulu. Tak ada, tak ada yang lain. Ya. Yeah. Algoritma ialah satu-satu penyelesaian masalah dalam bentuk langkah demi langkah itu maksud algoritma. Dan dalam algoritma kena ada dua, lang dua cara penyelesaian tersebut yang perlu dilaksanakan untuk melengkapkan satu melengkapkan pembangunan algoritma iaitu kena ada skudo dan kena ada carta alir. Jarang orang buat satu saja, orang akan buat dua-dua benda tu. Orang akan buat scudocode, orang akan buat carta alir. Supaya apa? Apabila awak nak buat carta alir, awak nampak langkah demi langkah tu lebih nampak secara grafik ataupun secara gambaran. Kalau awak buat menggunakan scudocode dia lebih kepada ayat supaya awak mudah faham. Apa itu output yang perlu dimasukkan, apa arahan dia, arahan lebih jelas tapi padat. Sebab tu bila awak baca algoritma Baca skudokot selalunya ayat dia lebih pendek-pendek sahaja Okay Ada soalan tak setakat ni? Itu sahaja untuk hari ni Saya tak masuk lagi struktur kawalan pilihan bersarang Macam mana kita nak buat saya belum masuk Dan juga struktur kawalan ulangan kita ada dua untuk form 2 ni Iaitu for dan juga why Bila kita nak guna for dan bila kita nak guna why saya tak bagi lagi soalan berkenaan cara nak melukis skudo kod dan menulis skudo kod dan saya tak bagi lagi soalan untuk melukis cat alir. Hari ini just kepada pengenalan dahulu supaya awak ingat balik apa itu algoritma. Ada soalan tak setakat ni? Saya minta maaf ha gangguan tadi sebab anak saya tiba-tiba tak ada orang nak jaga. Selalunya okey je. Okey. Maaf ha. Sepatutnya tak boleh ada gangguan pun untuk awak. Setakat ni ada soalan tak? Sebelum kita masukkan ke uh, Hari ni saya tak masuk lagi dalam-dalam Soalan yang saya bagi pun uh, Lebih kepada pengenalan Tak ada masalah atau soalan Okey terima kasih Zuyau. Yang lain? Ada soalan tak? Setakat ni okey Setakat ni uh, saya harap awak boleh faham Apa itu algoritma semua dah left ni Okey kalau tak ada saya nak awak sambung tutorial. Tolong buat nota muka surat 70. Nota ini ya. Sekejap saya share. Saya nak awak buat nota ini. Sebelum awak buat latihan yang saya bagi dalam GC tu, awak buat nota ini, peta konsep bab 2. Okey. Yang ni sebabnya kita nak, uh, saya nak awak tahu apa ini adalah ringkasan untuk keseluruhan bab dua yang akan kita pelajari. So, saya nak awak tahu dulu benda ni. And then next week kita akan masuk untuk struktur kawalan pilihan. Pilihan bersarang. Next week kita akan masuk. Untuk hari ini yang tu dulu. Dengan buat jawab latihan kepada pengenalan kepada pembangunan algoritma. extent sudah send okey terima kasih cikgu saya buat latihan lalu buat boleh mana-mana pun boleh asalkan ada nota dan juga ada latihan dalam tu saya tak ada masalah okey ada soalan lagi tak ingatlah eh, latihan saya ada tulis dalam awak punya GC uh, latihan uh, tolong buat nota muka surat 70 awak buka balik awak punya buku teks dalam online dan buat latihan yang saya hantar tu print ataupun salin Okey, kalau tak ada apa-apa, terima kasih. Minta maaf banyak-banyak atas gangguan hari ini. Kesilapan saya. Okey, kita jumpa lagi next week bersedia untuk struktur kawalan pilihan bersarang. Okey, bye. Terima kasih.